kita telah membuat satu laporan polis dan juga PC pada pagi ini, iaitu untuk perkara ataupun isu satu kenyataan media oleh Menteri Pertahanan Malaysia yang mengatakan bahawa satu laporan siasatan projek land swap Kementerian Pertahanan yang telah banyak disalahgunakan, yang banyak ketirisan sebagaimana dalam kenyataan media semalam lah, lebih kurang petang semalam keluarnya media ni, kenyataan media ni. Dan oleh kerana itu, atas dasar kita sebagai rakyat yang prihatin dan bertanggungjawab, maka pada hari ini pukul 11 kita telah membuat pada GMPN dan bersama dengan gabungan NGO Wilayah Persekutuan yang diketuai oleh Ustaz Asri Talib telah membuat report berkenaan dengan kenyataan media itulah, iaitu kenyataan media kita dan juga PC ialah untuk supaya orang-orang yang berkenaan membuat kenyataan lah, iaitu sekarang ni jelas memang ada unsur melibatkan jenayah rasuah yang wajib disiasat disiasat oleh PDRM dan SPRM. Tidak ada pilihan kedua lagi sebab benda ni memang dah nyata, laporan daripada report daripada Tan Sri Amrin Buang ni. So yang kedua, kita minta penyalahan guna yang nampak ada bibit-bibit kecampur tangan orang politik semasa buat keputusan tersebut yang melibatkan 16 projek yang melibatkan 2,900 lebih ekar yang bernilai lebih kurang 4.756 bilion dan juga kerugian lebih kurang 500 juta dan ekoran daripada itu juga projek-projek tersebut tidak berkualiti dan tidak ada yang disiapkan tanah swap ni. Jadi kita minta PDRM, SPRM menyiasat apa juga laporan-laporan yang telah dikeluarkan oleh Kementerian Pertahanan yang dipengerusikan oleh Tan Sri Amrin Buang ni iaitu siasatan tabir urus perolehan dan kewangan kerajaan. Maknanya memang confirm lah, bila ada report ni memang confirm perkara ini berlaku, tidak sebagaimana yang diwawarkan bagi tahu benda ni tak berlaku. So confirm. So kita minta SPRM, PDRM siasat sampai ke akaun B. Saya mewakili NGO Pakatan Harapan dengan ini menyatakan kekesalan kepada ketirisan perbelanjaan sebanyak RM500 juta ringgit yang telah berlaku di atas kes land swap. Jadi apabila perkara ini berlaku daripada laporan yang telah dinyatakan oleh Yang Berhormat Muhammad Sabu selaku Menteri Pertahanan Malaysia, yang mana menunjukkan bahawa di situ tanggungjawab yang diambil oleh Menteri Pertahanan itu amat baik, yang kita rasakan dapat menjaga kebajikan Kementerian Pertahanan, apatah lagi pejuang-pejuang negara yang kita rasa selama ini mereka menyatakan mereka tidak diambil tahu, mereka diabaikan. Jika 500 juta ringgit yang telah digunakan oleh penyangak-penyangak perasuah ini yang menyebabkan land swap ini telah berlaku kerugian, dan kerugian itu berlaku di atas nama Kementerian Pertahanan, maka kita lihat betapa kerugian terhadap jasa-jasa pejuang negara kita daripada tentera ataupun polis. Jikalah bantuan sara hidup yang telah dikeluarkan oleh Kementerian Ekonomi kepada bujang-bujang ini RM100 beri kepada 3 juta, 30 juta. Bayangkanlah jika 500 juta itu diberikan RM100 kepada pejuang-pejuang prajurit-prajurit negara, berapakah kebajikan yang telah kita gunakan untuk menjaga kebajikan mereka? Sepatutnya kita, rakyat Malaysia, peka kepada perkara-perkara yang telah dilakukan, kejahatan, ketirisan, rasuah pihak-pihak yang lalu mengambil kesempatan dengan menindas pejuang-pejuang negara ini. Dengan itu, kita jangan melihat dengan mata
kasar bahawa itu adalah 500 adalah sedikit, 500 juta adalah satu jumlah yang besar. Dan pejuang-pejuang negara kita ataupun kita boleh mengupgradekan apa yang Menteri Pertahanan kini nak buat untuk 500 juta itu, membangunkan kapasiti, kualiti Kementerian Pertahanan itu. Dengan itu, saya mengharap supaya kes ini disiasat, PDRM dapat menyiasatnya dengan terperinci, termasuk SPRM. Cari ke lubang cacing siapa yang terlibat, ke mana wang ini telah pergi. Dengan itu, saya dengan ini berterima kasih kepada NGO-NGO yang memberikan kerjasama memperjuangkan negara ini untuk keamanan kita bersama.